ลาบาเบรอสิกวามลูกโอ้ซอซอซีซีตะหมายเอ้ไปดูดีเจนตะหมายกวามมากองไปแล้วฮะนูนูเว้ยเบ้ยเอ๊ะๆงะเบ้ยอ้าวกุ้ยมันไม่เว้ยกูอ่ะมันไม่กูลาโนลาได้ดิทําไมวะเนี่ยตะหยอกอ่านี่อ่ะเลยทําไมวะเนี่ยจับกูอ่ะเอามันไม่เนี่ยถ้าๆๆ ไม่เว้ยมามาเลยนะเราเนี่ยนวันคู่แกงเฉิงไก่ไปกวดดีล่ะโอเคๆโหล่ะเนาะพอเนี่ยจอมีมันยืนหูหอซึ้งนี่เราจะเอาบอลมาเบ้อแต่พี่ๆตอบาพี่กว่าลูกมาซ้ามากว่ามันเอ้อลูกบ่งี้มากูหยอกเนาะแต่มาบ่มันตัวเฉิงไก่ไปเลยเอ้ยอะไรมองเนาะชื่อรู้ซะแต่ว่าจุ้ยมวยเนี่ยเสร็จนี่มาสิบาแท้ทําไมไม่มาคู่แกแล้ว ทำไมนูนูเว้ยทำไมชี้ล่ะไม่ชี้ล่ะนูนูไม่ซ้าหรอกงั้นมาซะไอ้แต่ไอ้แต่ไอ้แต่ไอ้เราจะไอ้เราจะซื้อมาบอกโอ้ยมาหลอกตัวตั้งชื่อแต่แบบเลี้ยงเนี่ยมาตะลุงเนี่ยมามาชี้มาแล้วป่าวอย่างเงี้ยมาแล้วป่าวตัวนี้ตรวจเล่นอะไรตรวจเจอเงี้ยมาหลอกได้แต่หมองี้กูเลยเอาเด็ดๆไม่งี้กูเลยกูเลยไม่งี้กูไอ้แต่งี้กูมันที่ว่าอะไรกูว่าทำไมเนี่ยเราตะลุงเนี่ยเช็ดทาแล้วงี้กูเนี่ยเดี๋ยวดีซะอะไร
Mau apa pun kilo kan biasa macam wajar amam muda, pungi sonda lah. Dah temen dah macam. Okay okay. Kau ni ah, mama ni, mana ada hubo no, soi dah nasi lalit mah, boleh lah. Eh, ada ada. Bayar tu, saya bayar mana? Saya bayar yang senjen bayar, no? Ngah men bayar jasa silo, lah lah. Jauh apa dia? Ngah lu kau ramai macam boleh ni. Oh, baru milih pilih ni dong ah, baru milih pilih ni dong ah, tu ya tawakal ni macam si ya. Oh, tawakal dia apa? Tu lega tu ada kau u kau pia, sah sah pia, amira, ada yang lain tu, seorang buat bima tu a sah dah, okay okay, ada buat bima tu ya sah sah pia malam yang tu, luaran yang cina, aku lu bima tu a sah lah solo, okay, dia tu dia ni yang lo, dia sah wajib ngau dia mah, pertama orang dia tu yang ni, siapa ni yang so pikir, okay okay kenal, nau dia mah lu dia bogo. Dunia ni lupa mah, nau mah lupa sura bogo jalo. Paya beri ni bang sangan ni jama, nau sura wakat, tu benda sura yang ini pikir. Enak, alu nau jabi mah lupa jujur. Enak, alu sura, piapa lupa alu a. Tengok na. Cina jauh deh, saya ibu bawa sahaja ujang ni lori, lusi noi ni ni. Jauh jauh deh, ngarap beri, beri apa beri. Leumu juara ni. Enak bos ini. Siapa yang bersuara sini? Tu dia kuat, uang kuat kena cari. Asal sini tu mana ni nak buat? Oh, kudu kau mulu dia kuat, yang uang lu lai. Asal sini kuat ni, tiada orang mak kuat, kudu lebih dapat tapi leumu juara. Atau siapa yang ujang ni tu ubah sahaja biar dia cabut ni. Ini ngah bos ini tu bodi ah, dah be. Kudu lu deh tu leumu juara tu aga, aje je deh. Dah jangan lu ini terlenjo tu mah, leumu ya awal lu. Okay. Ini terlenjo mah. Tu nyari makan oke, ngah ye uang kerolai balah.